beralihlah kepada tajuknya eh, berkenaan dengan asas teknologi fertigasi. Okey, baik. Next. Ini gambaran awal. Ini gambar-gambar awal yang pernah saya terlibat lah. Okey. Jadi bila kita nak buat fertigasi, kita tentukanlah kawasan yang nak buat. Setengah-setengah kawasan kita perlu modify. Okey, rena buat kalau setakat nak buat secara mini untuk hari ni kita ringkas je ya, tapi rumah apa yang ada pun dah boleh buat tapi kalau nak buat cara komersial nak perlu buat greenhouse boleh buat greenhouse kalau tanah curam nak diratakan boleh ratakan eh dan sebagainya okey next okey yang ini cara ringkasnya sebab ada orang baru bermula nak tanam nak nak ta nak tanam secara fertigasi dia call saya cik agak-agak saya saya ada tanah 1 ekar agak-agak nak tanam berapa uh, berapa banyak kosnya Wah. dia baru nak cuba baru nak kenal-kenal tapi tanya saya 1 ekar punya kawasan untuk ini secara ringkasnya setengah ekar 2000 hingga 3000 pokok 2000 hingga 3000 polybag. 1 ek 5000 hingga 6000 polybag. Ha okey. Dalam pertigasi jangan-jangan jangan fikir terlalu nak besar sekali sedangkan kita belum apa ada apa-apa pengalaman. Jadi kalau 500 pokok tu buat pertigasi dah kira komersial lah tu terutamanya cili api. Tuan-tuan tanam cili api 500 pokok pun kena cari 4 orang petik. Ha, petik hasilnya. Okay. Kemudian tenaga pula. Tenaga kerja pengurusan petikasi. Ini saya senaraikan. Dalam kira-tenaga ni, dia punya kira-kira dia, matematik dia beza. Macam kita belajar matematik biasa. Satu orang boleh urus kalau cili besar lah. 2000 pokok boleh. Okey, satu orang boleh jaga. Satu orang boleh petik hasil untuk 2000 pokok cili besar. Tapi cili api jangan buat kerja. Eh, tuan-tuan tak mampu, tak terhabis petik, tak terpetik hasilnya. Tapi kalau tuan-tuan ada dua orang, boleh 5000 hingga 7000 pokok. Ha, okey, ini saya rujuk pada tanaman melon ni kalau tak salah saya eh. Ha, tanaman melon ni. Saya punya usahawan buat ni. Dua orang, Satu orang tuan-tuan maksimum boleh urus 2000. Dua orang boleh ganda 5000 hingga 7000. Tiga orang boleh 9 hingga 12000. Ni melon. Melon okey. Kalau cili api, tuan-tuan 500 pun berat. Tak tanam okey, nak urus, nak petik terutamanya. Tapi cili besar 2000 boleh lagi. Ha. Okey, next. Kemudian anggaran. Anggaran awal lah. Berapa kos tuan-tuan nak buat? Dia gini. Kalau kita buat sikit, kosnya tinggi. 200 pokok ke bawah. Dia jatuh lebih kurang RM25 ke RM30 satu polybag. Itu kos dia. Okey. Ini maksud saya ni komplit ni. Komplit semua sekali daripada daripada apa ni weed control matnya tutup tutup tanahnya piping pokok polybag baja racun habis satu musim ok 25 ke 30 ringgit itu kos sekarang lah dengan kenaikan harga baja yang melambung-lambung sekarang ni ok 200 hingga 1000 pokok anggaran 18 ringgit hingga 25 ringgit sepokok ha, Nampak pak Makin banyak, makin kurang kosnya. Dan kalau lebih seribu pokok, lebih kurang dua belas ke lima belas ringgit sepokok. Ha. Kenapa jadi macam tu? Sebab saya ambil contoh. Pam. Pam depan saya ni eh. Contoh ni. Ni pam ni. Pam setengah horsepower. Dia boleh sampai enam ratus, tujuh ratus pokok. Seribu pokok pun boleh. Tapi tuan-tuan tanam 200 pokok. Harganya gitu juga. Tanam 500 pokok pakai pam ni juga. Ha, kat situ pun tuan-tuan boleh dapat perbezaan harganya. Okey? Hmm, baik. Kemudian uh, dekat situ saya ada tulis sedikit. di tu sekadar panduan lah kalau nak buat rumah pelindung hujan. Eh, 20 x 100, 15 ribu lebih sekarang ni. Ada sampai 20 ribu pun ada. Sebab harga besi dan juga plastik naik. Ha, buat yang kecil-kecil boleh, 10 kali 20, dulu 1300, sekarang dah 1800 ringgit. Ini termasuk upah. Tuan, tuan boleh kurangkan kos lagi bila kita buat sendiri. Kita boleh buat sendiri sebab kita ada ilmu. Kita ada pengalaman. So, boleh reduce kos. Di situlah letak pentingnya ilmu dan juga perkongsian seperti ini. Next. Yang ini pula jarak tanaman. Berapa sebenarnya yang saya cakapkan tadi jumlah-jumlah tanamannya tadi untuk satu ekar, setengah ekar sebagainya. Umumnya jaraknya antara barisan ialah lima kaki ataupun satu setengah meter. Kemudian dalam barisan tu jaraknya lebih kurang dua kaki ataupun 0.5-0.6 meter. Jadi setiap 10 kaki persegi dapat satu ataupun dua pokok. Jadi kalau tuan-tuan ada kawasan contohnya 15 kali 40 ada 600 kaki persegi jadi boleh 60 pokok. Eh? So macam itulah anggaran. Kalau kita nak buat anggaran bilangan pokok. Jadi kalau 60 pokok ha, dia punya harga lebih kurang kalilah dengan RM25 dapatlah RM1,500. Eh, pokok uh, ringgit kosnya. Okey next. Baik, uh, itu sepintas lalu berkenaan dengan kos bajet mula-mula. Baik, lain-lain lain-lain uh, keperluan untuk projek sini, ah pertama sekali pilih kawasanlah. Ini kalau nak buat besar. Tapi kalau tuan nak mula tepi rumah, apa yang ada tu semua boleh. Eh, semua pun boleh. Lain-lain yang penting ialah mesti ada punca air. Eh punca air. Air air JBA boleh. Air air tube well boleh. Air hujan lagi bagus. Uh, dan senang cakap air yang bersih. Okey, tidak tercemar. Uh, kalau cara kecil-kecilan saya tak berapa nak galak tuan-tuan beli pH meter, isi meter. Uh, sebab kita gunakan isbah aja takut kos makin tinggi. Tapi alhamdulillah sekarang ni ada je pH meter, isi meter yang murah-murah sebagai latihan untuk permulaan kita uh, bermain dengan teknologi. Okay, next. So ini jarak tanaman eh ni maklumat ni maklumat asas tanaman. Tadi kawasan kepulan, kau maklumat asas itu jarak tanaman kalau dalam sentimeter macam gitu okey dalam satu polybag eh seperti ini dalam satu polybag macam gini kita boleh tanam satu atau dua pokok biasanya tomato dua terung satu cili cili api satu cili besar boleh dua cili besar boleh letak dua Okey, melon satu boleh, dua boleh. Jadi dia berbeza-beza. Jadi senang cakap satu polybag ni satu hingga dua pokok dalam setiap polybag. Tadi jumlah polybagnya tadi, maknanya contoh setengah eka tadi 3000 pokok. Kalau tuan-tuan tanam timun maknanya 6000 pokok. Ha, okey, kalikan dua. Baik, next. Okey, jenis-jenis media. Media, media ni ataupun medium ni maksudnya apa yang ada <coughs> dalam bekas polybag bekas tanaman kita ni. Okey, yang pertama sekali saya nak sebut tentang bekas dulu, bekas tanaman ni. Bekas tanaman ya pada kebiasaannya orang guna polybag. Polybag hitam ke? Eh? Polybag hitam boleh. Boleh guna. Polybag putih pun boleh juga. Tak kisah benda eh Ada tong-tong chat pun boleh guna juga Ha. Tidak jadi masalah Tak ada apa-apa perbezaan yang ketara Haa Saiz polybag Buat masa ini Kebanyakannya orang tanam Daripada saiz 14x14 15x12 Dan 16x16 16. Ini yang kebanyakannya Okey lebih besar polybag lebih baik tetapi kosnya tinggilah kos polybag satu kos medianya pula lebih banyak lebih mahal eh itu saja perbezaannya uh, untuk saya sekarang ni kebanyakan ni saya pakai 15 kali 12 jadi tuan-tuan kena jelas eh saya jelaskan polybag bila kita sebut 15 kali 12 15 tu lebar 12 tinggi sebut dulu lebar ha, Baru kali tinggi ha, oh, Ini 15-12 Ok Ini 15-12 Ini Besar lagi tengok Perbezaan dia Ini 16-16 Tengok 16. beza Ok hmm. Paling kecil 14-14 Cukuplah Jangan kecil lagi eh Baik Aa, apa medium yang selalu kita guna? Paling biasa sekali ialah kokopit. Kokopit ataupun panggil sabut hancur. <coughs> sabut hancur. Boleh juga tuan-tuan nak guna arang sekam padi. Arang sekam padi. Boleh juga campur kedua-duanya. Tak jadi masalah. Kalau tuan-tuan guna medium bukan tanah, kita panggil dia hidroponik beragregat. Tapi kalau tuan-tuan nak isi tanah boleh tak? Boleh. Nak isi tanah boleh. Nama fertigasi juga asal beri baja melalui sistem pengairan. Tapi kalau tuan-tuan guna tanah aa, lepas itu siram aa, beri baja pakai eh itu bukan fertigasi. Okey. <coughs> ada kalanya, ada kalanya tuan-tuan nak buat fertigasi Memang perlu isi tanah. Ha, contohnya macam sekarang ni saya sedang buatkan satu projek. Dia nak tanam pelbagai jenis tanaman. Jadi semua jenis kekacang. Semua jenis kacang. Seelok-eloknya tuan-tuan guna medium tanah. Apa tu nak campur-campur yang lain-lain sikit boleh. Lebih 50% mesti tanah. Yang lain-lain tak kisah Tuan-tuan nak pakai medium apa Sabot ke Sekarang sekam ke Campur ke dua-duanya Boleh Okey Nanti saya akan tunjuk Cara isi dia Okey Tapi kalau tanam kacang panjang Tanam kacang boncis Tanam kacang tanah Tuan-tuan mesti guna tanah Okey uh, Tuan-tuan akan dapat beza hasilnya Yang ketara Okey Next Okey Uh, tadi saya dah, sebut juga ni warna bekas tanaman tak ada masalah putih ke hitam. Nak buat macam ini bentuk bantal pun boleh. Seperti gambar tertera tu okey. Mana bantal ni? Macam ini tinggal belah siram air tanam pokok titiskan air baja. Boleh letak satu, boleh letak dua, boleh letak tiga. Tanam. Okey? Ini bantal. Ni. Okey. Okey, next. Baru-baru ha, eh, ni, bukan baru-baru ni saja Sebelum-sebelum ni pun ramai yang tanya Sabut sawit tak boleh guna Sabut sawit berminyak ha, Itu contohnya, buktinya Saya telah buat percubaan okay? Sawit, sabut sawit 100% Lepas minggu itu jadinya Sawit campur abu Abu tandan sawit ha, Lepas minggu macam itu Ada nyawa sikit Abu sawit 100% boleh hidup tapi tak bagus sebab dia terlalu alkali. Okey. Next. Guna sabut kelapa. Okey, lepas itu media pula, medium ni yang penting sekali tidak terlalu padat. Ah, maksud saya dia tak jadi padat. Still berongga sebab untuk perakaran tanaman. Okey. Sekurang-kurangnya Tempat inci atau lebih kurang tuan-tuan sejengkal ke dekat nak singkal. Ketebalan tu penting. Lebar lebih lebar lebih bagus. Okey. Next. Okey, itu pasal medium dan juga bekas. Lepas tu kita masuk pengairan. Pengairan ni yang penting sebab kalau tak ada pengairan tak namanya fertigasi. Jadi pengairan ni kita boleh macam-macam sistem operasinya sekarang dah mudah tuan-tuan boleh buat secara automatik ada menggunakan pump gunakan timer dulu gunakan uh, gravity sekarang boleh dan sekarang juga boleh gunakan IOT boleh kontrol daripada jarak jauh pun boleh ok jadi kalau tuan nak mula-mula buat hobi buat kecil-kecilan hanya gunakan aquarium pump saja pun dah boleh next Okey eh untuk komersial ke untuk pelak pematian ke untuk cuba-cuba ke sebagainya. Sekarang ni saya tunjukkan beberapa contoh pemasangan sistem pengairan secara ringkas. Baik, next. Ah ha, macam ni okey. Yang ini ni nak model sistem pengairan. Ini kalau buat komersial boleh buat macam gini contohnya. Ha. Okey. Ah ha, mana guna tangki yang saiz besar 600 galin sebagainya. Okey, kalau 500 gelen untuk 500 pokok. Wah, uh, 1000 pokok, 1000 gelen. Okey, next. Ah, yang kedua, kalau nak guna ni canggih sedikit. Air dalam tangki isi air saja. Pam jalan barulah sedut dengan baju AB guna injektor. Guna injektor. Okey, next. Ah yang ini peti asin mini. Buat hobi pakai macam gini je. Hari ni kita belajar buat ini. Okey, live lepas ini selepas ini. Ah senang saja macam itu. Pamnya guna pam mini, pam redam ni eh, sama sibel pam. Ah sama sibel pam. Ah letak aja dalam air lepas ni kita buat contoh eh pemasangan. Ah ini paling senang. Guna pam ni sebenarnya boleh sampai 100 pokok, boleh pakai pam ni saja. Eh tepi-tepi rumah pakai pam mini sahaja. Baik. Seterusnya, next. Ah yang ini a boleh juga. Yang ini agak besar sedikit. Pun boleh. Okey. Ini ada juga a atas kreativiti petani dia sediakan dua tong, satu untuk air, satu untuk baja. Pun boleh juga. Semua tak jadi masalah. Okey. Next. Baiklah, ini tadi saya dah sebutkan sistem operasi kita boleh lakukan cara automatik, elektrik dan sebagainya. Manual pun boleh. Next. Ah, seterusnya sumber air. Ini sumber air yang biasa digunakan, air gunung, air tasik, telaga bumi dan juga bekalan air JBA. Eh, okey, next. Ah, ini kualiti air yang paling penting sekali, kualiti air. Okey. Dalam nak check kualiti air, yang paling penting sekali kita check pH dia. pH dia satu, nombor dua, berbau ke tak berbau? Kalau tak berbau, okey. Kalau berbau, sudah tentu TDS-nya, total dissolved solid mana ada benda yang terlarut dalam tu sangat tinggi. Jadi, jangan guna air yang berbau. Eh? Ha. Kalau ada yang jernih, lebih baiklah. Lebih sejuk air itu, lebih lebih baik. Okey, next. Ha, ini contoh satu lagi pump. Ha, tapi kat sini saya nak sebut pasal tangki. Tuan-tuan nak sedi tangki berapa besar? Berapa besar? Panduannya macam gini aje senang. Tuan-tuan nak buat, nak tanam 50 pokok. saya sediakan tangki 50 galen. Nak tanam 100 pokok. Tangki 100 galen. 500 pokok, 500 gelin. Okey, itu panduannya. Supaya apa? Supaya tuan-tuan tidak terlalu kerap membancu baja. <coughs> Kalau tuan-tuan nak tanam 50 pokok, pakai tapi pakai uh, tong <coughs> 20 liter. Hari ni pam habis, besok bancu baja lagi, pam lagi habis. Sehari hari-hari bancu baja. Jadi kita tak dapat pengurusan yang uh, lancar eh. Okey itu dari segi saiz tangki. Ya biasa kalau tuan-tuan guna tangki konkrit ataupun kalbat batu lebih baik. Ha okey sebab dia akan menghasilkan air yang sejuk berbanding dengan poly tank. Hmm okey next. Kemudian pam. Pam pula. Pam tadi saya sebut aquarium pump. Ini eh 2500 kalau guna pam ini. Ini boleh sehingga 100 pokok. Pakai pam ni saja. Kemudian pam setengah house power. Ni. Okey. Pam setengah house power. Ini kalau sampai 5-600 pokok pun pakai pam setengah house power je. Tak perlu pam besar-besar sebab kita menggunakan pengairan titis. Bukannya sprinkler. Sprinkler nak perlu air banyak. Ini dia tak perlu tekanan dan air yang banyak. Okey. Kalau banyak lagi, barulah pakai pump. Satu horsepower. Nah. Jadi, saya beritahu ini supaya tuan-tuan tidak terlebih kos. Terlebih bajet. Dan, oleh kerana kita ada kemudahan elektrik, gunakan timer. Digital timer. Tonton jangan risau kalau buat peti gasi, kos elektrik sangat-sangat rendah. Sebab bukannya dia on 100% seharian, tidak. Dia hanya buka 5 minit, 5 minit, 5 minit, 5 minit sahaja. Jadi gunakan contoh ini eh, digital timer ni. Ini, ini uh, boleh guna pam sehingga pam 1 hour suara. Tanam 1000 pokok pun apa ni 1000 pokok guna pam 1 hour suara masih boleh guna lagi uh, digital timer ni. Tapi kalau lebih lebih daripada satu horsepower, pumpnya jangan guna uh, timer ni. Guna timer yang lain. Eh, Sebab dia tak sesuai. Yang ini boleh hingga guna pump yang satu horsepower sahaja. Okay, next. Uh, filter. Okay, penapis. Selalunya Uh, untuk pediasi kita gunakan sistem pengairan titis. Mana lubang penitis tu halus. Eh, halus. Jadi uh, mesti ada filter, mesti ada penapis. Ni paipnya halus. Paipnya halus. Okey. Jadi perlu ada filter. Yang di dalam mesti pasang filter. Dalam apa ni akuarium pam ni pun sendiri ada ada filter. Okey. Ha. Ada filter. Kalau pam yang besar pun kita mesti pasang filter untuk mengelakkan daripada tersumbat. Tersumbat sebab pipe yang kita gunakan di hujungnya sangat halus. Okey, sangat halus. Baik. Next. Pipe ladang. Okey, yang ni pipe ladang ni pun saya nak jelaskan uh, pengalaman saya lah kalau saya buat mana-mana pun paling besar saya cuma pakai pipe 32 mm saja eh tapi ramai juga pengusaha yang gunakan pipe yang besar eh bila guna pipe yang besar kosnya tinggi jadi kita boleh pipe sampai 1 horsepower pun uh, apa ni 32 mm pun sudah memadai okey sampailah ni macam ni pipe 32 mm. Okey. Lepas itu sambung kepada pipe 16 mm. Ni panggil sub line. Cara sambung dia ada dua, sama ada guna grommet macam gini ataupun guna saddle. Okey. Ha, kalau guna saddle ni mahal sikit untuk tekanan tinggi okey. Tapi untuk fertigasi memadai gunakan uh, rubber grommet ni, eh, connecting okey start connecting with rubber grommet panggil kemudian ini pipe 16mm tubing kemudian yang ini ialah micro tube dia micro tube ada yang 3mm ada yang 1mm ha, macam itu ok baik next tu pipe ladang seterusnya Eh, uh, kalau kita buat kecil-kecilan, kita tak payah guna macam-macam saiz. 32 uh, eh, pakai pipe 16 mm sudah memadai. Eh, sudah memadai. Jadi, uh, mula-mula sekali kita pasang sistem pengairan. Dah siap sistem pengairan semua, baru kita dah buat ujian dahulu. Dah pasang, dah, dah siap, Pengairan dah okey, tak ada bocor dan sebagainya, baru kita buat kerja-kerja penanaman. Sampai kat sini ni saya tunjukkan, iaitu kita dah uji sistem pengairan, medium dah isi apa semua, baru kita tanam. Jadi yang ini ni, uh, saya rasa saya nak sampai dekat sini dulu, lepas tu kita nak tunjuk bagaimana nak pasang sistem pengairan. Uh, sekarang kita buat sedikit uh, latihan amali kita, okey. Yang pertama sekali, saya nak tunjukkan kaedah mengisi medium dalam polybag. Sekarang ni, yang ni polybag kita gunakan ialah polybag 15 kali 12, okey. Ini, kita gunakan kokopit ni. Ni bentuknya, kokopit. Hmm. Kaedahnya kita boleh ambil banyak-banyak, Ini. Okey. Kita dah isi penuh. Ni kat tepinya kita kena tekan ni. Kita buat macam gini, Kelilingkan Okey, jadi dia dapat bulat berdiri tegak. Lepas tu baru kita ambil lagi isi. Ah. Hmm. Penuhkan dia gini. Hmm. Okey, baru dia dapat tegak dan stabil. Okay. Ha macam Kali Sekali lagi saya tunjuk polybag kita buka. Macam gini. Kalau ada yang ketul-ketul ni, cuba hancurkan sedikit. Lepas tu ni, tekan kat keliling dia. Hmm. Jadi bila kita tekan gitu polybag akan bentuk bulat. Eh, dapat bentuk bulat dan dia stabil, tidak tombang. Hmm. Okey, dapatnya itu. Bila kita dah isi punya ni kita kena siram dengan air kosong. Basahkan dulu. Eh, basahkan terlebih dahulu. Sebelum kita tanam, kena basahkan terlebih dahulu. Okey eh. Itu amali yang pertama. Cara mengisi medium di dalam polybag. Tuan-tuan boleh guna uh, 100% kokopit sabut. Boleh juga macam gini. Eh, ada sedikit ni, campur dengan campur dengan arang sekam. Ni arang sekam. Eh. Ha, nak campur arang sekam pun boleh. Nak guna arang sekam 100% pun boleh. Tak ada masalah. Okey. So itu berkenaan dengan a uh, polybag dan jenis isinya. Okey. Lepas tu yang kedua. Yang kedua saya nak terangkan dekat sini ialah berkenaan dengan a uh, pemasangan fertigasi mini. Eh, fertigasi mini. So medium ni yang kita dah isi, kita dah basahkan, kita pindahkan dia ke ke ladang. Okey. Ha, jadi baik saya mulakan dekat sini. Okey, yang mula-mula sekali bila kita nak setting di ladang ni apa ni? Kawasan ni kita tutup dengan weed control mat. Kita tutup dengan weed control mat. Ha. Weed control mat ada banyak. Ada yang satu meter, ada yang dua meter lebar. Kita bentangkan terlebih dahulu. Weed control mat tujuannya untuk kawal rumpai. Jadi kita tak ada lagi buat kerja-kerja merumpai. Kawal so, ni kita bentang dulu. Okey? Ah ha, baik. Untuk untuk tanam 500 pokok lebih kurang kita perlukan satu roll 2 kali 200 meter. Boleh tanam lebih kurang 400 ke 500 polybag. Okey, selepas itu tadi saya ada sebut jarak ni. Jarak antara dua baris tanaman ni ialah lebih kurang 5 kaki ataupun 1.5 meter. 1.5 meter. Jadi, kita boleh pancangkan a uh, Tali seperti ini untuk barisan tanaman kita. Okey. Contoh sekarang ni tuan-tuan tengok ni. Saya buatkan ek macam ini Untuk ek macam ini. Dan di ujung sana pun. Di ujung sana pun saya pasangkan ek. Kemudian saya rentangkan tali ni. Tali ni ada dua. Okey. Yang bawah ni dua. Ha, ada fungsi dia. Yang pertama kita pasang ini terlebih dahulu sebab. Kita nak dapatkan barisan tanaman yang lurus Nanti bila kita pasang sistem pengairan Bila kita pasang sistem pengairan Dan juga nak letak polybag, Kita akan dapat satu barisan yang lurus Okey Kemudian Panjang seperti ini juga Kita boleh pasang lagi So jarak sini kemari ialah Satu setengah meter Lima kaki Kalau rapat sikit boleh Empat setengah kaki Pasang serupa juga Dan rentang macam ini barulah kita pasangkan sistem pengairan seperti ini. Okey. Hari ini modelnya kita buat kecil. Tengok eh. Ni bawahnya Polybag Kemudian uh, ni kita susunkan polybag yang telah kita isi. Letak aja macam ini. Lebih kurang ikut lurus tali ni. Ikut lurus tali ni. Ha, Okey. Ha ikut tali. Ikut tali. Jadi bila kita ikut tali kita akan dapati uh, satu barisan yang lurus. Kalau buat sistem seperti ini uh, piping 16 mm ni memang saya letak di bawah. Ini kita susun lebih kurang saja jaraknya dahulu. Okey? Selepas itu barulah kita gunakan satu jarak seperti ini kita ambil ukur untuk jarak tanaman. Jadi kita ukur ni contohnya saya ambil okey jaraknya ialah 2 ah contoh ini eh 22 inci lah contoh. Contoh. Okey kita gunakan macam ini. Sekejap, panch Okey, yang ini penitis. Penitis, okey? Penitis. So, sekarang saya buat dua contoh. Yang pertama, ini penitis menggunakan microtube 3mm. Microtube 3mm. Satu lagi menggunakan mikrotube 1mm Okey Haa, beza dia Yang ini besar sikit Ini kecil 3mm 1mm Kalau yang guna 1mm ni Ujung ni tuan-tuan kena Potong tirus Potong tirus Okey Kemudian gunakan panca ni Untuk tebuk Untuk tebuk eh Saya buat contoh sini Ni tadi jarak tanaman saya dah ada, dah ukur. Jadi, kita tebukkan di sini. Ah, ha. Tebuk. Kita pasangkan sistem pengairan dia di sini. Ah, ha, Okey, satu. Kemudian ini kita letak sini. Ini kita ukur jarak dia macam ini. Ha, berada di sini. Tebuk lagi. Ha. Okey, tebuk. Hmm. Okey, ini letak dia. Ni polybagnya kita letakkan antara dua penitis tu kita letakkan di sini. Ha, so kalau kita ada jarak standard ini, kita akan dapati jarak ini sama saja okey letak okey biasa sini tepuk hmm. Okay. Ha, dan seterusnya Ini kita letak di sini Satu lagi saya buat Jadi polybag tu kita susun ikut tali. Jadi yang ini ya. Ni kita masukkan sini. ini masuk sini. Ini masuk sini. Ini masuk sini. sini. Okey. Dan seterusnya. Jadi kita akan dapati hasil tanaman yang sama. Ha macam itu. Okey. Engkasnya macam gitu. Dah siap. Kita dah pasang ini. Semua sekali. Barisan nombor satu, barisan nombor dua dah siap. Kita pasangkan sistem pengairan. Kita test. Eh? Kita test dulu air dekat sini. Pastikan semua menitis dengan cantik. Eh, semua menitis dengan cantik semua. Barulah kita tanam pokok. Sebelum tanam pokok itulah kita kena buat uji lari terlebih dahulu sistem pengairannya. Okey, kalau dah okey barulah kita pindahkan pokok ni. Eh, tadi medium kita dah basahkan. Sistem pengairan dah okey, baru kita tanamkan pokok. Sekarang saya buat tunjuk demo sikit cara tanam pokok. Ini pun nak ambil, kena picit bawah dia sikit eh, naikkan macam itu. Okey Ini lubang Tanam Okey <tuh> Gunakan Dua uh, empat jari ni Tekan keliling pokok ni Tekan padatkan Kena padatkan eh Tak padatkan nanti air yang mengalir turun ke bawah ya. Lepas tu Penitis ni Letak dekat dengan pokok Paling jauh ni dua jari Paling jauh ni dua jari Paling jauh dua jari letakkan penitis Haa hmm. Dekat lagi tak apa. Cucukkan okay. tak, ha. Cucukkan itu. Okey. Tak yang ni. jangan lupa padatkan. Cucuk penitis dekat dengan pokok. Lagi satu. Tanam. Guna empat jari padatkan. Ha. Letak dekat dengan pokok supaya bila kita beri air baja nanti dia boleh terus ambil Ah, ha, ni tak sini Ah, ha, padatkan Okey tu contohnya tadi ni tali ni saya memang pasang dua untuk yang pertama yang dua sebab kalau pokok besar ni kita boleh selitkan dia macam itu eh ah ha, kalau untuk rendah kita boleh selitkan pokok ni Ah. Ha. Okey ha. Sebab baru-baru dia eh, Memang mudah Tombang Okey Andai kata Andai kata pokok kita banyak ni Ini tak boleh jauh-jauh ni Jarak antara dua Dua egg ni tak boleh jauh Sangat eh ha, Biasanya antara dua ni Tujuh Ke lapan polybag Kita dah pasang pancang satu Contoh lah eh, contoh saya pasang. Kalau macam gini, nak pasang dia, yang yang ujung-ujung ni mula kita pasang panjang ni. Kalau ada 40 polybag, 40 polybag ni sampai hujung. Tujuan ni nak dapatkan barisan yang lurus. So pasang ujung-ujung terlebih dulu. Bila tengah-tengah dia, pasang dia macam gini. Ah, ha, condongkan gini. Ni sentuhkan. Sentuhkan tali, kita buat macam gini. Ha. Okey. So ini pasangkan. Ha ni yang di tengah. Ha, okey. Okey, jar sikit. Ha, ni yang di tengah. Okey, jarak antara dua ni ialah 7 ke 8 polybag ada satu. 7 ke 8 polybag satu. Okay. Ha okey. Buat macam gini. Ada sebab ya. Okey. Selepas itu yang dua ni ialah untuk permulaan. Untuk permulaan. Tapi nanti kalau pokok makin besar, ini kita pasang yang kedua. Okey. Ini kita pasang yang kedua. 이시 <목소리도> So, yang ini pun kita pasang ujung ke ujung dahulu. Nanti yang tengah ni kita sebenarnya boleh lipat eh. Ha. Contoh jap. Yang tengah ni kita boleh buat macam ni. Ha. Hmm. Okey. Ini kita boleh adjust tinggi rendah. Ha, pokok makin tinggi, kita makin tinggikan. Okey. Ha. Hmm. Tu. Yang tengahnya kita boleh buat macam gitu. Ha, hmm. kalau kurang lagi buat lagi. Yang atas kita boleh adjust ejah dia ikut ketinggian pokok ataupun nak tambah pun boleh. Jadi pokok tu akan naik akan kembang mari. So ini bagaimana memasang sokongan ataupun kadang panggil trellis kadang panggil sokongan. Jadi, ini ni kaedah pasang dia. Okey eh. Baik. Ini contoh fertigasi mini. Sekarang tuan-tuan boleh tengok macam mana saya nak tunjuk pasang pam di dalam tangki tersebut. Boleh eh? Hey, ini sistem yang kita dah pasang. Seluruh ladang. So sekarang ni dia masukkan masuk ke dalam tangki sini. So, ini bagaimana kedudukannya pasangnya macam gini. Dia punya sistem operasi dia. Okey. Yang ini cara sambungan dia. Ini untuk buat fertigasi mini. Ha, buat macam gini. Okey. Ini, okay. ini SOV ni SOV ok jadi ini semua elektrik kita boleh sambung kat elektrik dan pasang timer so sekarang ni kita letak di sini eh, ataupun kita boleh pasang terus dia keluar sini eh Ini paip daripada ladang. Okey, ini kita boleh sambungkan dia di sini. Ha. Okey, itu kedudukannya. Okey. Di bahagian luar sini, di bahagian luar sini, kita boleh potong, potong, juga. Kita sambungkan untuk kontrol dia. Ah, dah. Okey, dah. Siap. Macam ni, okey. <coughs> Jadi tujuan dia macam ini, bila air, ini kita isi air, kita isi pam naik atas. Yang ini keluar, sini pun ada satu lagi. Ini kita punya kontrol di sini. Okey. Pam daripada bawah sedut ke atas. Sebahagian pergi ke ladang, sebahagian lagi masuk ke dalam tangki untuk kacau baja. Jadi baja kita sentiasa sekata. Baja kita sentiasa sekata, eh? Gini kedudukannya. Okey. Yang sini yang masuk ke dalam ni kena sentiasa terbuka, besar atau kecil aje. Yang di luar sini yang luar ni kita kena kontrol supaya di ladang airnya menitis. Eh, airnya di pangkal sana kita tengok dia menitis. Kalau besar sangat kita kecilkan. Kalau kecil kita besarkan, buka penuh macam gitu. Okey. Sebab pam ni, pam mekerum ni tadi dia mampu untuk menyiram 100 pokok serentak. Serentak. Tapi oleh kerana kita buat 20 pokok ataupun 50 pokok, airnya masih kuat. Jadi kita kontrol kat sini. Eh, supaya dia tidak terlalu banyak. Okey. Pam ni hanya jalan menggunakan timer, bukan terus menerus. Bukan terus menerus. Kita gunakan timer. Sambung dekat punca elektrik. Ha. Contohnya, lima minit, lima minit, lima minit, lima minit. Ha. Setiap dua jam. Pukul lapan, pukul sepuluh, pukul dua belas, pukul dua, pukul empat. Habis. Itu ha. contohnya macam itu. Setiap pukul sembilan, pukul sebelas, pukul satu, pukul tiga, pukul 5. Habis. lima. Habis. Lima minit, lima minit dia. Okey. Pokok makin besar, makin banyak. Makin besar, makin banyak lagi. Nanti lepas satu bulan dia, kita ubah. Nak minit, nak minit ke tujuh minit, tujuh minit, tujuh minit. Ah ha, macam itu. Okey. Itu dari segi jumlah air yang kita nak beri pada tanaman. Ha gitu. Okey. Seterusnya saya nak tunjuk pasal baja sikit. Okey, baja. Okey. baja asal baja tu ialah dalam bentuk serbuk atau bentuk powder dalam beg seperti ini eh contohnya 1A 1B kalau tuan-tuan beli dalam jumlah yang banyak macam ini lebih jimat tapi perlu dilarutkan terlebih dahulu Okey contoh A kena larutkan dalam satu tong macam ini dia tak boleh ambil sedikit-sedikit kena semua sekali. Satu beg ni, beli satu beg, satu beg masuk sekali. Okey. Isikan air setengah, masukkan satu beg, masuk sekali dalam ni. Kacau. Sampai larut. Okey. Ha, bila dah larut, top up airnya sehingga penuh. Sehingga penuh. Begitu juga dengan B. B pun sama juga. Isi air setengah, ambil semua sekali baja yang satu beg ni, masukkan dalam sini. Kacau-kacau sehingga larut. Dah sehingga larut. Top up dia sampai penuh. Sampai penuh. Okey. Ha. Baja ni boleh simpan tempat teduh. Tahan setahun pun boleh. Okey. Tetapi lepas larut, tak boleh guna terus. Lepas larut, kita biarkan dahulu semalaman. Ataupun satu hari. Dia kita akan dapati hasilnya seperti ini. Okey. Ha, lebih kurang macam gini. A warna ni. Hmm, okey. Okey, contoh. Yang ini ni lebih kurang 200 liter airnya. Eh? Tangki ni lebih kurang 200 liter air. Jadi kalau untuk awalan, kalau tuan-tuan tak ada isi meter, ini isi air penuh-penuh ni sehingga dekat parah lubang ni, kita ambil 1 liter A masuk dalam sini. Ambil satu liter B masuk dalam sini. Eh? Ingat eh. Isi air dahulu. Dah penuh sini. Baru ambil baja. Satu liter A. Satu liter B. Airnya 200 liter. Ha, macam itu. Kalau kita tak ada isi meter. Kalau ada isi meter untuk menyukat kepekatan. Kita letak rendah dahulu. Contohlah eh. Setengah liter A. Setengah liter B. Kita ukur kuku bacaannya 1600 hingga 1800 mikron simen. Oh. Dah cukup? Okey. Kalau belum cukup, tambah. Kalau nak tambah baja A dengan B mesti sama banyak. Kalau 5 liter eh, kalau setengah liter, setengah liter. Kalau 1 liter, 1 liter. Eh sama banyak. So itulah caranya. Dah siap ini kacau terus dah boleh pamkan air tersebut untuk siraman eh so menggunakan timer tadi. So itu eh dulu untuk kita punya latihan amali kita di ladang ni. Kita balik semula ke uh, teori. Tadi kita telah tunjukkan sedikit demo bagaimana pemasangan mini fertigasi. Seterusnya uh, next Uh, kita uh, bincang sedikit berkenaan dengan pengurusan tanaman di ladang. Saya ambil beberapa perkara yang penting, okey. Uh, pengurusan tanaman di ladang, maknanya bila kita dah tanam, apa yang kita nak buat. Ada berapa perkara penting kat sini. Okey, next. Okey, anak pokok pun kita dah pindahkan tadi, contohnya jangan lupa padatkan eh keliling tanaman kena padatkan. Uh, lepas itu letak penitis berhampiran dengan pokok. Okey. Next. Kalau tuan-tuan tak padatkan, nanti air yang menitis tu terus turun ke bawah. Tapi bila kita padatkan, dia akan kembang dan dapat pada akar tanaman. Ha, cuba perhatikan slide tersebut. Maknanya penitis tu dengan media semai dekat sahaja. Okey. Next. Okey, baja. Baja oleh kerana kita tidak guna tanah Kita hanya guna sabut Pokok tersebut hanya gantung harap untuk dapat makanan daripada baja So gunakan baja hidroponik Ataupun baja AB sahaja okay? Tapi kalau tuan-tuan guna medium tanah aa, Boleh guna baja AB lebih baik Kemudian nak tambah dengan baja lain tu terpulang pada tuan-tuan tapi saya syorkan. Ha. Okay. Jadi saya syorkan tuan-tuan gunakan baja yang betul. So boleh dapatkan daripada pembekal pembekal baja uh, yang berpengalaman uh, membuat baja AB ni. Okey. Ah ha. Okey, next. Ha, ni tadi saya dah terangkan bagi AB macam ini eh. Larutkan dalam bekas yang sama besar, sama banyak airnya. A dan B. Lepas bancuh jangan guna terus. Simpan dahulu semalaman. Baru bancuh Baru digunakan. Tapi kalau beli yang dalam bentuk air, boleh terus guna. Okey, next. Ha, tengok ni dalam bekas baju AB macam ni. Okey. Ha, biarkan sekurang-kurangnya 12 jam. Next. Ha, bila kita guna baju A dan A dan B sama banyak. Sama banyak. Okey. satu ha, liter A, satu liter B. Kalau nak buat tambahan pun macam itu. Setengah liter A, setengah liter B. 200 ml A, 200 ml B. Ha, macam itu. Okey. Next. Andai kata berlaku uh, kemasaman Air-air Airnya masam Kita nak naikkan Kita gunakan alkali uh, Contohnya sodium bicarbonate Ataupun kalium hydroxide Kemudian kalau uh, pHnya tinggi sangat Nak turunkan kita gunakan asid Okay Next Okay Sekarang ni saya nak bagi tip membaja Okay Pemberian tip membaja saya uh, syorkan kepada tuan-tuan yang baru nak berjinak-jinak dengan sistem petigas ini. Bila kita pindah pokok, mula-mula gunakan kepekatan yang rendah. Maksudnya bagi-bagi cair saja, Sikit cair-cair. Nanti lepas dua minggu ubah sikit. Tambah pekat sikit. Lepas dua minggu tambah lagi kepekatan sikit. Ah ha, gitu. Jangan terus-terus kita bagi baja pekat. Kalau terus pakai baju pekat, maknanya kita guna baju yang banyak. Jadi, bila pakai baju yang banyak, kos bertambah. Okey. Satu. Nombor dua, pokok akan bermasalah. Okey. Ha. Contoh, bila pokok bermasalah ada masalah, kita nak ubah suai dia dengan pembetulkan baju, kita perlu baju yang lebih banyak lagi. Satu. Nombor dua, mula-mula beri baju. Bila-bila mula-mula beri baju. Seloknya bila ada cahaya matahari ya kita boleh mula beri baja. Eh maknanya kalau sekarang ni awal lah pukul tujuh pun dah boleh. Ah ha, 7.30 dah boleh. Tapi saya nak ingatkan ada dua kali pemberian baja kritikal. Mana yang paling penting sekali? Sebel, pukul 10.30 ke bawah. 10.30 ke bawah. Contohnya tuan-tuan melok bagi pukul 8.30 sekali, 10.30 sekali itu waktu yang paling kritikal. Apa maksud kritikal? Yang paling penting sekali, yang paling banyak sekali pokok serap waktu inilah. Ha waktu inilah. Okey. Bila dah panas, dia tak berapa ambil banyak baja. Yang dia nak air banyak, tapi baja dia tak ambil banyak. Okey. Dan ha, ada sebenarnya kita perlukan kemahiran untuk beri air baja banyak ni sebab dia berbeza-beza ikut jenis tanaman untuk biji tanaman. Tapi umumnya uh, pokok kecil beri sedikit, pokok besar beri banyak. Jadi tambah setiap, setiap dua minggu tambah sikit, tambah sikit, tambah sikit. Okey, itu panduan umum. Next. Uh, yang ini uh, ni yang saya sebutkan tadi ni contoh. Contoh kalau keluarga solan nasi seperti tomato, terung, cili, bila dia mula berbunga, Pagi-pagi kita tu yang dua kali saya cakap tadi 8.30 10.30 beri banyak-banyak. Eh start berbunga. Petang sikit. Petang maintain aje lah 4 minit ke 5 minit tu tiga kali sama aje. Tapi yang pagi ni yang ubah banyak. Tapi kalau pokok-pokok menjala seperti pokok kacang, pokok timun, pokok melon, ah, uh, tak boleh. Dia sama aje. Perluan banyak. Dia memang banyak air. Okey, next. Ah ha, ini contoh tengok tu. Mula-mula rendah kepekatan dia yang hujung tu. Eh. 1.4, 1.6, naik lagi, naik lagi, makin pekat macam itu. Senangnya kalau cuaca panas, cair tapi kita beri banyak. Musim hujan banyak kan. Kita bagi pekat tapi sikit sahaja. Itu panduan umumnya. Okey. Untuk untuk uh, asas petikasi ini, tuan-tuan kena faham yang gitu lalu. Okey. Next. Ha, ini saya buat contohlah. Di antaranya contoh-contoh siraman bagi pokok melon. Tengok dia berbeza-beza. Okay? Melon sampai kita bagi berapa kali tu? 6. 6-7 kali beri sampai. Okay? Hmm. Sebab dia perlukan uh, medium yang sentiasa lembab. Timun dan sebagainya. Nak elakkan pembentukan buah uh, yang cantik. Next. Uh, ini pun satu lagi. Ini musim panas. Okay? Okey, next. Ah, ha, ni tip tambahan. Okey, yang ini andai kata kita dah semai-semai, ada anak pokok, kita terlewat pindah. Jadi pokok tu dah terlalu besar. Ha, yang ini kita benarkan. Untuk dalam seminggu tu, kita pindah je terus bagi baja yang agak pekat sedikit. Kalau normal, rendah je. Tapi ini seminggu saja okey 1.8 hingga 2.2. Lepas tu balik semula asal balik. Okey. Next. Okey, itu tadi pemberian baja. Kemudian kita masuk kepada kawalan perosak. Kawalan perosak sebenarnya ni dua perkara tadi, Membaja dengan uh, kawalan perosak ni ialah dua kerja pengurusan yang paling penting sekali dalam urusan tanaman. Untuk kawalan perosak penyakit ni ada sebenarnya terbagi kepada dua Secara organik Ataupun guna kimia Guna racun Kalau cara organik Kita kena lebih kerap semburan eh? Sebab Cara kaedah organik Dia dia tidak membunuh Tapi sekadar menghalang Menghalau Macam gitu saja okay? Tapi kalau guna racun Guna kimia Uh, dia membunuh. Oh, dia mem membunuh. Okey, yang tertera di slide itu ialah contoh campuran racunnya. Nanti saya terangkan balik. Okey, next. Okey, untuk peringkat awal, untuk peringkat awal, kita kena cek minda kita bahawa mencegah lebih baik daripada merawat. Okey. Jadi saya syorkan kalau baru pindah aja anak pokok ke ladang sekurang-kurangnya dua kali seminggu mesti buat semburan. Kalau di ladang-ladang komersial sana pun buat lebih kurang macam itu. Tapi kalau ada wabak, uh. ada ada jangkitan yang agak banyak, ini pengalaman usahawan di luar sana, dia akan buat semburan lebih kerap. Contohnya situ saya tulis 135, 147. Itu apa maksud dia? Hari ini hari pertama. Lepas tu selang sehari yang ketiga dah spray. Selang lagi sehari yang kelima dia spray. Tiga kali rapat. Lepas tu dia berhenti siraman. Tengok. Ada lagi tak serangganya? Kalau ada, buat sekali lagi benda itu. Ha, itu caranya. Okey. Okey. Waktu semburan perosak ni, yang paling bagus sekali ialah ketika tiada cahaya. Iaitu malam. Ha, jadi tuan-tuan kalau buat tepi rumah paling bagus sembuh waktu malam. Okey. Tapi kalau jauh di ladang kita boleh buat awal pagi. Sebab awal pagi serangganya ada di situ. Sebab dia hinggap di situ ataupun lewat petang ha, boleh buat spray di situ. Itu waktunya. Kemudian yang keduanya kalau boleh kalau guna racun tukar-tukar racun. Tukar-tukar Racun, jangan racun yang sama Contohlah contoh eh Ini depan saya saya buat contoh Ini sawana Ini racun untuk trip Racun untuk trip Eh Contoh Satu Jangan terus-menerus pakai -tong racun, racun ini Tak boleh tuan, -tuan kena ada 2-3 jenis racun yang lain Kena tukar-tukar Okey ha, Itu contohnya lah ha, Ni contoh racun kulat Yang biasa digunakan Eh Racun serangga, racun kulat. Boleh campur. Okey. Tapi jangan campur macam-macam racun. Racun serangga satu, racun serangga dua, racun serangga tiga, racun serangga empat, racun serangga lima. Kulat satu, kulat dua campur. Tidak disyorkan. Yang disyorkan, tukar-tukar racun. Contoh, ni. Nanti yang kedua, racun lain. Yang ketiga, racun lain. Yang keempat, ulang balik. Ha, macam itu. Okey? Tadi masa eh, masa semburan waktu pagi, awal pagi atau lewat petang ataupun malam. Yang kedua tadi kekerapan bulan pertama dua kali seminggu. Eh lepas tu boleh jarangkan sikit. Kemudian yang ketiga tukar-tukar racun. Okey. Ha. Ah. Okey, next. Next. Okey. <coughs> racun serangga, racun kulat. Ah ha, dua campur satu, satu satu boleh campur. Tapi jangan pelbagai. So, masa sembuh racun serangga ni, tuan-tuan boleh juga ambil air baja dalam tangki tu, sembuhkan sekali. Jadi, sembuh racun serangga, sembuh racun kulat, sembuh baja. Tiga dalam satu. Boleh. Okay. Next. Ha, ini contoh. Contoh bahan-bahan organik yang boleh digunakan untuk uh, kawalan... Perosak secara organik Itu brogat Sekarang tak ada lagi brogat Ni plant guard Ni bahan campuran uh, Apa ni Herba-herba Wood vinegar Cuka kayu Cuka kayu sekarang ni famous Dan mudah dapat Boleh dapat Neem oil Kemudian ada juga sekarang Dah banyak keluar Bio repellent Ada pati bawang putih Pun boleh guna Tuan-tuan, kalau nak mudah boleh buat sendiri. Eh, ambil bawang putih, cili api, blender, campur sedikit air sabun, spray kan. Pun boleh buat kawalan perosak juga. Next. Ah, yang ini pasal membilas media. Ini jika perlu aja. Selapi selalunya kalau kita buat cara mini ni sekali kali jarang. Okey. Ah, next. Ya, yeah, ya. Yeah dia sekali. Okey, next. Ah, ada soalan ni. Ya, yeah, ya. Yeah. <mulis> boleh. Ah, saya nak tanya berkaitan dengan air sabun tu. Hmm. Okey, sabun apa yang paling cantik eh? apa yang di, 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 di ni kita kita ada logik akal lah. Apa tu Senang uh, cerita dia pembasmi oh, nah, racun Haa jadi aku tu Terlupakan uh, Menjadi bagainya, dia lah, sebagai Dia sebagai Pembantu Agent Agent penyera. penyera. Agent apa nama? penyera. Agent penyera. Ataupun agent Hmm Okey, memadai dengan oh, menggunakan guna ha, ah memadai dengan guna Sabun cuci pinggan Okey uh, Saya dulu buat perbandingan Antara sunlight dan glow Yang ada limau Glow yang ada limau Lebih baik daripada yang tak ada limau Sabun ni letaknya sikit saja Bukan banyak Dia sebagai pelincir Ataupun sebagai uh, Dia bertindak sebagai agent penyerah uh, Okey Yang repellentnya tadi ialah Uh, bawang putih dan cili api tu, itu dia punya repellent Yang ini sebagai ejen penyerak dia Okay Okay, T okay. okay, next Nanti, Mak Okay, baik Okay, uh, seterusnya kerja-kerja pengurusan yang lain ialah melatih tanaman Ini nah, tree training Ini pun saya tunjuk sepintas lalu je untuk berapa jenis tanaman Eh contohnya seperti uh, yang ada di paparan tu ialah uh, tomato. Okey, tomato pun sebenarnya ada 3 4 kaedah uh, melatih tanaman. Ada dalam bentuk layer, ada bentuk menegak, ada bentuk ah uh, apa ni? Determinate dan dan juga indeterminate. Okey, next. Ah uh, ni tip cantasan ni. Okey. Ini untuk tomato sebenarnya Dia ada ada beberapa panduan Tadi saya cakap tomato boleh tanam di tanah rendah Sebenarnya ada beberapa tip tertentu Yang kita perlu buat Contohnya biarkan dia banyak daun Dan tanam rapat-rapat Tak boleh jarang-jarang Memang tak ikut spek Ikutkan jarak tanaman Tapi ada sebab Sebab kita nak wujudkan mikroklimat dari situ Dari panas nak wujudkan suasana mikroklimat yang agak sejuk dan stabil Okey. Next. Ah uh, ni contoh uh, cantasan, tanam tomato di Jepun, uh, dia memang maintain untuk 6 ke 7 tangkai je, dia potong. Eh, dia berhenti. Tapi kalau ikut Holland dan China, dia seberapa boleh uh, keluar bunga, dia teruskan juga. Okey, next. Kalau cili pula, uh, perlu juga cantasan. Kalau cili besar kita tinggalkan 3 hingga 4 cabang asas bawah. Okey ataupun dahan dahan bawah di cabang yang pertama buang. Tapi kalau cili api ada 3 pilihan. Nak biar saja tak payah cantas boleh. Yang kedua cantas semua sekali tunas di bawah cabang pertama. Dan yang kedua biarkan 2 3 cabang di bawah cabang yang pertama. Next jadi secara tak langsung cili kalau kita lihat daripada atas maknanya tengahnya terbuka ada ruang cahaya matahari mengenai dalam bahagian dalam tanaman. Tengok yang bahagian daripada pandangan daripada atas yang dan juga pandangan daripada tepi. Yang bahagian tepi atas sebelah kiri tu tengok tunas air banyak. So kalau cili api nak biar tak apa, kalau nak buang semua pun boleh ataupun tinggalkan dua tiga dahan yang berlainan arah. Yang lain-lain buang. Boleh saja. Eh, tapi kalau cili besar semua buang bahagian bawah. Bawah daripada cabang yang pertama. Next. Ha, ini contoh. Ini contoh pokok cili yang dicantas, dilatih supaya hanya ada empat cabang sahaja. Ini DRH 911. Satu cabang, satu kilo. Empat cabang, empat kilo. Ha. Okey. Next. Ha, ni hasil tanaman cili yang dilatih. Ha. Cuma saya nak ingatkan, kalau tanam cili, cabang aja yang pertama, keluar bunga. Pastikan bunga itu terus lekat buah. Terus lekat buah. Kalau bunga yang pertama gugur, Maknanya media tanaman anda terlebih lembap. Terlebih lembap. Jadi kurangkan pemberian air. Jangan dia berlarutan. Nanti cabang yang kedua gugur juga. Yang ketiga gugur juga. Kalau berlaku macam itu, kita akan mengalami kerugian. Sebab buah yang awal, buahnya besar. Grade A. Jadi kita nak cepat balik modal. Pastikan buah bunga aja terus lekat buahnya. Okey, next. Ni contoh-contoh kerja-kerja tree training, okey. Mana melatih tanaman. Melon, melon datuk neneknya hidup menjala. Tapi bila kita buat fertigasi, kita latih dia hidup menegak. Jadi kena pasang trellis. Kena pasang sokongan dan bantu dia lilit. Tiap-tiap minggu kena bantu lilit. Ha, okey. Next. Ah ha, ini contoh. Contoh melon okey kat mana nak biar pokok berbuah. Ah ha, okey. Next. Ah ha, jadi akhirnya kalau kita tengok di tepi pokok melon tu bercabang dua je naik sampai ke atas. Okey. Setiap cabang boleh keluar satu ke dua biji. Okey. Next. Yang ini pun kita kena faham. Tadi saya ada sebut habit pembuahan maknanya biasanya pokok itu berbuah kat mana kat batang utama ke kat dahan kalau di dahan dahan ni jangan potong sembarangan jangan buang semua okey okey next kobis kobis tak ada cantasan kalau perlu nak buang buanglah daun bawahnya yang kering tu okey yang kering yang tua boleh buang sedikit tapi jarang orang buat cantasan untuk kobis Ah, ha, okey. Kobis sebenarnya boleh tanam Dua pokok satu polybag, tapi selalunya uh, kepala dia nanti jadi kecil. Biar satu-satu dia besar. Okey? Next. Ah ha, ni tomato. Yang saya sedang petik tu itu bentuk layering. Okey? Tomato ni boleh panjang sehingga 15 ke 20 kaki sepokok. Okey. Next. Okey, ini uh, cili. Kalau tanam cili besar, purata 2 ke 3 kilo sepokok. Walaupun setengah-setengahnya ada potensi boleh sampai 4 ke 5 dan ada satu jenis tu boleh sampai 7 ke 8 kilogram sepokok pun ada. Eh, Tapi jarang kita uh, dapat jenis yang macam itu. Uh, kalau cili api, tuan-tuan tanam cili api, Purata 1.5 hingga 2.5 kilo sepokok semusim. Cili besar 3 kilo sepokok semusim. Eh? Ha, baik. Okey, next. Melon. Melon ada macam-macam jenis melon. Eh? Kalau yang licin, kita panggil dia mas melon. Kalau ada je jaring, kita panggil dia rock melon. Ini bila dah... Buah membesar 10 hari ke 2 minggu sebelumnya kita tinggikan K untuk tambah kemanisan. Okey, next. Ah ni, ni hasil kobis, boleh juga dapat 1.3 hingga 1.8 kilo. Boleh cuba ya. Kobis ni kalau masalahnya kawal betul-betul perosaknya insya-Allah dicantik. Kalau tidak nanti ulat ada ulat di dalamnya. Okey. So itulah di antara perkongsian kita pada hari ini berkenaan dengan asas fertigasi. awalan awalannya pengenalan itu je okey. Tapi kalau tuan-tuan besok telah praktiskan uh, perkongsian kita pada hari ini telah buat ada macam-macam lagi teknologi dalam teknologi fertigasi. Uh, cuma uh, saya nak uh, ulang balik tadi uh, buat masa sekarang ni fertigasi ada ada lima jenis. Fertigasi je ni bukannya ada apa ni. Tadi yang kita tunjuk tadi ni ialah fertigasi yang biasa lah. Yang kedua fertigasi di atas rak. Eh, buat macam para, para. Yang ketiga fertigasi gantung. Yang keempat fertigasi meja. Ah, eh. Fertigasi meja tu lebih kepada Sayur daun Untuk pengeluaran sayur daun Kaedah itu sangat praktikal Dan menjimatkan Kos okay? So itulah uh, Di antara perkongsian Rengkah kita Khusus secara online ni Yang mana 2 hari kita jadikan Lebih kurang 2 jam sahaja okay? so, Kita ada kekangan uh, Masa dan juga Kaedah Uh, semoga sedikit sebanyak perkongsian kita pada ini memberi manfaat. Okey, saya tangguhkan dahulu ini jika ada pertanyaan boleh bertanya. Sekian. Kalau kata petugasi tu tinggal. Ya. Yeah. Apa ni naklah. Biasanya kalau air yang tinggal tu dia akan okay. kena pada kau. Daun akan jadi ke uh, hangus. Hmm. Hmm. Kalau terlebih pekat dia. Ya, Kalau terlebih pekat memang uh, boleh uh, baja pekat memang boleh nyebabkan terbakar. Sebab itu dia bertingkat-tingkat juga tapi sebenarnya ada ada berselisih sedikit barisan tanaman sebenarnya. Ha, barulah yang bawah tak kena yang atas. Itu berlaku dalam fertigasi bok. Hmm. Tapi selalunya kepekatan baja yang kita guna tidak tinggi ya. Lah. Eh, dua lebih tidak me tidak melecurkan tanaman yang berdi bawah lah. Okey. Ya. Baja ada paling sesuai dengan uh, Okay. harian ataupun benda mingguan ataupun sekolah Pembajaan. Oh, uh, dalam petigasi pembajaan kita memang berterusan satu hari empat ke lima kali, satu hari empat ke lima kali lebih kurang dua jam sekali kita beri. Cuma jumlahnya berbeza-beza. Pasal umur kecil kita bagi sedikit, Umur dah banyak, pokok dah besar, beri banyak. Kalau ikut saya, dia sikit banyak dan juga cair pekat. Itu sahaja. Saya memang terus menerus guna air baja. Oh, Okey, terima info tuan. Okey, terima kasih. Sama-sama. Ada lagi yang lain? Lagi ada. Ah, Tadi dapat nombor kontak saya tadi dapat. Ah dapat dapat. Ah okey. Nanti kalau ada ada masalah lagi boleh hubungi terus dalam WhatsApp saya boleh eh. Hmm. Okey, baik. Ada lagi? Yang lain kalau ada? Saya tanya lah. Uh, boleh tak salah apa ni Ustaz ni Haji satu hari untuk kita buat praktika Jadi Ya macam ni saya Tak dapat Oh Kalau boleh lah ha. Habis COVID, COVID. InsyaAllah habis Habis apa ni hal COVID COVID ni memang buat bersemuka ha. Okey Kalau lepas COVID Boleh bersemuka kita bersemuka InsyaAllah nanti urus dia aturkan. Kalau untuk apa untuk agennya uh, buat temu janji dengan saya. Ya. Oh. Yeah? Untuk agennya boleh buat temu janji dengan saya terus datang ke hitam. Okey, terima kasih. Ah, Okey, ha. okay, baik. Ada lagi? Yang lain? Ni ramai lagi ni yang lain ni ada nak tanya? Boleh, boleh jelas eh penerangan saya tadi Jelas, jelas Ah, baik okey Haa, okey Haa, eh Baik, pasal Terima kasih, terima kasih Terima kasih Okey, sama-sama jelas, jelas, terima kasih, terima kasih Terima kasih, Ya, okey, baik Oleh kerana kita Haa, uh, khususnya pun nama asas vertigasi Itulah kita uh, Ada banyak lompat-lompat sedikit Jadi harap Uh, dapatlah juga banyak tentang uh, petikasi ini. Jadi, semoga bermanfaat. Kita jumpa lain kali, okey? Uh, saya juga mohon ampun dan maaf sekiranya penyampaian saya kurang berkesan untuk tuan-tuan dan puan-puan. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.